Tak boleh buka pintu. You boleh pergi 177 dulu lah. 177. Saya ambil itu key untuk you. Oh, dia? Customer bilik 177 tak boleh buka. Uh-huh. Tapi customer tunggu di 178. Okay. You boleh hantar key bagi dia buka pintu. Dia punya normal key lah, bukan bukan manual key. Sudah sini. Ah, itu, itu. Boleh, boleh, boleh. Saya sudah minta dia buat aku. Boleh, boleh. You hantar bagi dia dulu baru.